Kalau ada apa-apa, call. Kalau si Mamat tu buat hal, bagi tahu. Hempak dia otak. Saya bimbang je. Saya okey. Puan, saya nak ucapkan ribuan terima kasih kepada Puan. Yalah, sebab sudi nak buat semua ni. Kalau Tan Sri tahu, mesti Tan Sri pun berbangga dengan Puan. Cik Nazir. Saya Inspektor Zahim. Boleh ikut saya ke balai? Inspektor. Ini... ini handphone Tan Sri. Apa kaitannya semua ni? Sebelum kemalangan itu berlaku, Tan Sri cuba hantar mesej kepada awak. Dia dah rasa ada sesuatu yang tak kena. Tapi, too bad. Sebelum dia sempat hantar mesej tu, heli dah meletup. Awak nak tahu apa mesej yang dia nak hantar pada awak? Kau masuk dapur buka lampu ke? Awak? Awak asal mana? Malaysia lah. Yelah. Malaysia mana? Malaysia Barat. Tak perlulah kau nak tanya aku asal-usul kat mana ni.